Datuk Seri Anwar Ibrahim mengajak seluruh umat Islam negara ini memanfaatkan majlis seperti selawat dan munajat untuk meningkatkan kefahaman ilmu. Rucap merasmikan majlis selawat dan munajat perdana untuk Malaysia di Stadium Kuala Lumpur malam ini. Perdana Menteri berkata, majlis seperti itu perlu sentiasa disemarakkan dengan semangat kesepaduan. Nilai itu katanya menjadi antara teras terkandung dalam konsep Malaysia Madani. Dengan pembinaan perpaduan yang kuat, beliau yakin pendekatan sebegitu dapat memperkasakan segenap aspek bagi memajukan negara seiring konsep Malaysia Madani. Katanya memanfaatkan kekuatan perpaduan untuk mengangkat martabat ke arah insaniah, ekonomi, pendidikan dan sosial. Tetapi perkara teras atau pangkalnya adalah keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mendekati Rasulullah SAW dengan mengikati dan berselawat. Dianggarkan lebih 6,500 orang hadir dalam majlis selawat dan munajat perdana untuk Malaysia walaupun hujan lebat.